Selamat datang ke negeri Kelantan. Dari segi sejarahnya, Kelantan mempunyai hubungan sejarah yang sangat akrab dengan Kesultanan Melayu Patani yang didokongi oleh Kesultanan Melayu Islam. Di bawah perjanjian British yang pada tahun 1948, demografi pemerintahan Kelantan Siam telah dipisahkan. Kelantan di bawah Malaysia, manakala negeri-negeri Patani di bawah Thailand. Negeri bertua, rakyat saya menyanyi. Oleh yang demikian, Kelantan mempunyai budaya yang unik yang sangat berkait rapat dengan budaya negeri Patani. Asimilasi antara budaya Melayu, Siam dan Islam menghasilkan permainan rakyat seperti Bikir Barat, Main Kuteri, Mak Yong dan seumpamanya. Mak Yong dipengaruhi oleh budaya Siam. Sementara Bikir Barat pula mempunyai unsur-unsur Islam. Main Kuteri pula dikatakan diilustrasi oleh budaya Hindu. Asal-usul Bikir Barat. Menurut Tan dan Matuski 1998, Bikir Barat merupakan sebuah persembahan muzik, instrumental dan puisi yang dinyanyikan. Bikir Barat merupakan seni warisan masyarakat di Kelantan. Wujud pendapat yang mengatakan ianya berasal dari Kelantan Siam. Bikir Barat sebenarnya lebih dikenali sebagai Bikir Karut, telah dibawa masuk ke negeri Kelantan dari negeri Siam. Mengikut masyarakat Kelantan, perkataan Barat ini bermakna selatan negeri Siam. Ketika dahulu, negeri Kelantan ini pernah diperintah oleh kerajaan Siam. Rakyat daripada kedua-dua buah negeri ini selalu berulang-alik proses difusi dan dengan secara tidak langsung, bikin ini dibawa ke sini dan diterima pula oleh masyarakat. Peralatan yang digunakan di dalam persembahan Bikir Barat. Gama rebana ibu atau gendang ibu merupakan alat yang utama untuk memainkan muzik Bikir Barat. Rebana ibu dalam mempunyai satu muka berbentuk bulat dengan menggunakan belulang kambing dipasang pada badan dengan seragam kain rotan dengan cincin rotan di bawah rebana ibu. Badan dibuat daripada kayu yang mempunyai lubang yang dalamnya antara 5 hingga 6. Rebana anak, gendang anak adalah sama dari segi pembuatannya. Saiz rebana anak lebih kecil saiznya daripada rebana ibu. Peranannya adalah sebagai penikah atau menganak mengiringi paluan gendang ibu. Tiga marakas. Sepasang marakas juga digunakan dalam persembahan Bikir Barat. Ia biasanya dibuat daripada kayu atau plastik dan tempurung kelapa. Yang keempat, gong merupakan peralatan muzik yang penting dalam persembahan Bikir Barat. Gong adalah tergolong dalam peralatan muzik idiopon Melayu yang silang dan dipercayai berasal dari Asia Timur, Kelantan. Watak utama dalam persembahan Bikir Barat. Kebiasaannya di dalam satu-satu pasukan Bikir Barat terdiri daripada seorang tukang karut, seorang juara atau lebih dikenali sebagai Tok Jora dan beberapa orang awak-awak di antara 15 ke 40 orang. Tukang karut. Tukang karut merupakan orang yang paling penting dalam satu-satunya pasukan Bikir Barat. Tugas tukang karut ialah mendendangkan pantun-pantun dan syair dengan secara spontan mengikut tajuk lagu yang didendangkan. Idea-idea yang digunakan hendaklah bernas positif dan diterima umum. Tukang karut kebiasaannya mempunyai kepedahan dan kebijaksanaan dalam berkata-kata.
juara atau untuk juara. Juara atau untuk juara adalah watak kedua penting dalam persembahan. Juara adalah orang yang memulakan nyanyian dalam persembahan. Juara jugalah yang menentukan tema persembahan melalui lagu awal ini. Selain itu, juga juara merupakan pemimpin kumpulan. Pada masa-masa yang tertentu, juara juga perlu mengarut sewaktu menunggu ketibaan tukang karut. Kebiasaannya awak-awak terdiri dari pemuda-pemuda dari pelbagai peringkat umur. Sebut kata masyarakat Kelantan, di Kibarat kebiasaannya dipersembahkan untuk tujuan hiburan dan juga pertandingan. Di Kibarat juga dimainkan selepas musim menuai padi, majlis perkahwinan, majlis perasmian dan majlis berkhatan. Mengikut gaya lama, persembahan di Kibarat mengutamakan tema yang melibatkan kehidupan seharian orang tempatan dengan unsur-unsur lucu. Tema masa kini masih mengekalkan unsur tempatan tetapi memaparkan topik semasa mengenai ekonomi, politik, pendidikan dan perpaduan sosial. Lazimnya Dikir Barat yang dipersembahkan di televisyen mendidik masyarakat tentang kebajikan, kesihatan dan isu sosial. Contohnya, tema kesihatan yang mengisahkan tentang penyakit denggi atau penyakit sosial. Penyanyian Dikir Barat yang merupakan seni persembahan tradisional berasaskan kemerduan alunan suara berjaya diwarisi sehingga hari ini, terutama dalam konteks lagu-lagu nyanyian Dikir Barat. Antara penyanyi lagu Dikir Barat yang berjaya menempa nama ialah Halim Yazid, Cikgu Naim, Cikgu Suluzi dan ramai lagi. Keunikan lagu-lagu nyanyian Dikir Barat ini lebih mudah menjadi siodan masyarakat di Kelantan. Sebagai contoh lagu Dikir Barat yang mendapat perhatian masyarakat Kelantan ialah Apa Erti Kemerdekaan, Anak Tupai, Wow Bulan dan sebagainya. Barat juga berperanan sebagai suatu media atau tempat yang menyampaikan mesej dan nasihat secara langsung dan spontan melalui peranan yang dimainkan oleh juara dan tukang karut. Kebanyakan lagu yang dimainkan mempunyai unsur nasihat, kemasyarakatan dan kasih sayang yang boleh dijadikan sebagai alat perpaduan masyarakat negeri Kelantan. Sebagai contoh, lagu Diri Ambo yang dinyanyikan oleh Halim Yazid. Melalui lagu Diri Ambo, Halim memaparkan kisah perit hidup beliau yang bergelumang dengan pahit manis dilalui sehingga menjejakkan kaki ke universiti. Lagu ini ternyata mengalirkan air mata pada sesiapa yang menghayatinya. Sesetengah nyanyian Dikir Barat menerapkan aliran realisme yang berkaitan dengan realiti hidup seseorang. Mengikut masyarakat Kelantan juga, Dikir Barat merupakan satu amalan tradisi yang amat penting kerana melalui Dikir Barat itu banyak nilai positif yang diketengahkan seperti memainkan peranan untuk rakyat mendapat maklumat dengan cepat dan tepat supaya dapat bertindak secara positif, mewujudkan interaksi dan perhubungan mesra antara masyarakat umum, meningkatkan semangat patriotisme dan cintakan negara di kalangan generasi muda, menggalakkan belia melibatkan diri dalam aktiviti yang berfaedah sekaligus menyelamatkan diri mereka daripada terjebak dengan gejala-gejala yang negatif, mengekalkan teater tradisional Melayu bagi negeri Kelantan khususnya, mengeratkan hubungan silaturahim antara ahli masyarakat tanpa kira bangsa dan agama,
memperkenalkan teater Melayu yang unik kepada masyarakat luar yang mempunyai lambang dan simbol yang tersendiri yang menyebabkan Dikir Barat itu bertambah unik. Dikir Barat juga memberikan penekanan disiplin dan persefahaman yang melibatkan awak-awak di dalam kumpulan Dikir Barat.